Three, two, one, go. Left 2 seconds. Left 5 long, 1 10. Right 3 70. Left 6 plus, 200. Caution, right 3 and left 6 plus, 50. Left 6 and right 5 opens, 210. Left 6 rough, with the right 6 rough, 100. Left 5 plus, 60. Left 6 plus, 100. Left 5 plus, 80. Left 5 plus, 60. Right 6 on crest and right 6 long tighten, 80. Caution, right 2, 130. Crest, 90. Caution, right 6 plus slowing, left 3 minus 70. Left 6 long, 70. Left 6 plus, ready on, 70. Caution, left 6 and right 3 and left 6, 50. Right 5 plus, 60. Left 5 plus tightens, 60. Right 5 plus, 160. Left 6 in the right 3 rough and left 5, 120. Right 6, 130. Left 6, 170. Right 5 plus, 60. Right 6 in the left 2, 120. Left 5 plus, 200. Caution, crest and right 4, 170. Left 5 tightens, 90.